Sekarang! Huh? Tunjukkan! Baik, Komander. Jaga-jaga, Fan! Ngerinya! Mulakan! Tepu amai-amai beralang kupu-kupu. Apakah? Ini adalah ujian poker. Kamu perlu main tepuk amai-amai dengan gorila tanpa kuasa dan tanpa kesilapan. Tepuk amai-amai berdalam kupu-kupu. Tepuk adik pandai emak upah susu. Susulah emak manis santang kelapa muda. Adik jangan nangis emak ada kerja. Tepuk amai-amai je. Apa susah? Tunggu kepal. Ya aku ajar si gorila ni. Tepuk amai-amai belalang kupu-kupu. Tepuk abang pandai. Adik lah. Bukan abang. Bobo Boy. Sedia Bobo Boy? Okey, dah ingat. Jom gorila. Mulakan. Tepuk anai-anai. Hey, tepuk amai-amai lah. Kan anak-anak. Kosong markah! Adik, Tok Abah ajar dulu puk anak-anak.